soalan KBAT ni mempunyai dua jenis. Okey, pertama ialah soalan KBAT biasa. Maksudnya tiada bahan rangsangan. Okey, contoh kita tengok, maksudnya tak ada apa-apa bahan rangsangan. You kena tulis idea kamu sahaja. That is called soalan KBAT biasa. Okey, tengok contoh soalannya. Bagaimanakah anda menghargai kemerdekaan yang dikecapi pada hari ini? So, markahnya berapa? 8 markah. So, how you will answer this? Kamu kena bagi idea kamu sekali dengan dabus. Okey? Contohnya tengok di sini, eh. Cara saya, sebab dia tanya bagaimanakah. Okey, bagaimanakah kamu kena jawab cara ataupun langkah.